Okay guys, so kita bang dah siap polis sikit. Bumper depan, bumper belakang. Lepas tu tinggal sikit lagi, abang nak cat rim pula. Okay, ni. So abang nak buang rim ni, hantar kedai. Lepas tu buang tayar, balik gosok-gosok-gosok. Cat balik semua, warna hitam. Okay. Okay guys, so kita dah jet naik dah. So, sekejap lagi kita buang tayar. Kita buang tayar, kita hantar kedai. Buang tayar tu. So, kita nak cat rim lah. Okay. Alright. Okey. Tayar dah siap buang dah. So kita hantar kedai lah untuk buang tayar. Kat rumah tak ada alat tu. Tak ada alat nak buang tayar tu. So kita hantar kedai je. Orang balik nanti boleh gosok sikit. Spray primer, lepas tu kita spray warna hitam. Kat dalam ni warna hitam. Tapi kat bahagian luar ni abang nak cat warna silver. Okey. So dia ada dua color lah. Warna silver, warna hitam. Dalam ni warna hitam. Okey, so jom kita ke kedai. Okey, dah siap buang tayar. So kita nak gosok sikit. Lepas tu kita nak cat primer dulu. Okey. Right. Okay, kita dah siap gosok dengan kertas pasir grip 400. Ia sesuai untuk primer lah. Grip 400 sesuai untuk primer. So kita dah gosok tu. Okay, sekejap lagi kita nak cat primer lah. Alright. Okay, jom. Okay, dah siap cat primer. Ni abang pakai primer Robello Magex. Memang orang kata lah primer Robello ni memang cun lah. Okay, so sekejap lagi kita nak cat warna silver. Cat sikit je, satu lapis cukup lah. Abang guna Samurai Spray 2K. Kita spray atas tu sebab kita nak tampal dengan masking tape. Lepas tu yang bahagian dalam tu kita cat warna hitam. Dia jadi macam trend lah. Trend sekarang ni kan trend warna hitam dan apa ni, silver ataupun chrome. Okay, so abang pun nak buat macam tu lah. Rim lama tapi kita nak buat macam baru. Okay, sekejap lagi kita spray silver. Okay, so kita sekarang nak cat warna silver ni, Samurai 2K. Samurai 2K kita nak cat warna silver ni, kita sembur je, spray je. Nanti kita akan tampal masking tape ikut ni. So warna silver sini, warna hitam sini.
So kita spray dulu silver. Kena semua tak apalah, sebab nanti kita akan tampal masking tape. Nanti yang kena warna silver ni nanti jadi hitam pula. So yang akan tinggal nanti yang ni je, yang ni, yang ni, yang ni. So yang sebelah lagi ni jadi warna hitam. Okay, so jomlah kita spray. Okey, kita dah siap apa ni, spray warna silver, spray tint je, spray apa ni, samurai. So kita dah tampal masking tape tu. Yang tempat tampal tu akan jadi warna silver, dan yang tak kena tu, yang tak tampal tu akan jadi warna hitam. Okey, so jom kita spray hitam. Alright, jom. Okay guys, so sekarang kita dah siap cat warna hitam. So akan nampak macam ni lah lepas kita buang masking tape tadi. Kita dah buang dah. So nampak macam dua colour lah, hitam dan silver. Okay, so peringkat last kita, abang akan cat clear coat lah. Clear coat 3 lapisan lah. Okay, so jom kita cat clear coat pula. Alright. Okay, so kita dah siap spray clear coat. Okay, mengancam, mericik, mericik.
asal rim dah cak dah pudar dah. Nah, jadi macam baru. So, dia jadi macam berwajah barulah. Sebelah dalam tu warna hitam, kat luar tu warna silver. Okey. Cunah. Okey guys. So abang dah siap dah. Cak rim. Nampak lain dah. Nampak macam rim baru. Padahal dia lama je. Cuma abang baru cak, so nampak lain dah. Okey. Okey, nampak mengancam lah rim. Cak dua color, hitam dan silver. Okey, so bahagian yang terakhir nanti abang nak tunjuk polis lah, polis kereta. Ni abang tak polis lagi. Adalah nampak kulit limau lagi tu. Okey. So jangan lupalah tengok video last video untuk polis kereta untuk nak cut clear coat. Okey. So pada yang dah menonton tu, abang ucapkan banyak terima kasih lah. Kalau nak buat, nak cat kereta sendiri boleh je. Kalau dah pun boleh buat macam abang ni. Okey. Assalamualaikum.